Okey, uh, seterusnya hari ini segmen kedua di Sihat Sampai Pagi Malaysia. Kalau tadi kita bercakap berkenaan preskripsi ubat, masih lagi berkenaan dengan kesih kesihatan. Tapi kali ini kita cakap berkenaan kesihatan luaran, kulit dan sebagainya. Uh, um, kita bercakap berkenaan ubat pemutih kulit. Uh, kita perlu fahami sebenarnya risiko pengambilan ubat pemutih kulit ini. Jadi uh, kita bersama dengan seorang tetamu di studio. Saya perkenalkan terlebih dahulu iaitu um, Siti Hawa Muhammad Nur, selaku pegawai farmasi program perkhidmatan farmasi Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Assalamualaikum Ustaz Pagi Ustaz setiap... Waalaikumsalam selamat Pagi oh, Syu. okay. Syu Baik um, Banyak sebenarnya info kita boleh dapat ni Kalau bukan kat TV pun Barangkali di media sosial <laughs> Banyak sebenarnya info-info info Yang yang akan memberikan manfaat untuk anda Yang dibawa bawah di Siti ni Tapi pagi ni kita nak boleh fokus kepada uh, Ubat pemutih kulit Okey Kalau um, um how, Kalau boleh kongsikan um, Setakat ini bagaimana sebenarnya um, Situasi penjualan Produk-produk um, Sama ada makan Ataupun disapu di kulit uh, Yang berkisarkan tentang Pemutihan kulit ni Sebenarnya kan Syu uh, hmm. Saya rasa uh, produk pemutih kulit penjualan dan promosi serta pengiklanan di media masa dekat televisyen, dekat stesen radio dekat social media platform uh, memang berleluasa hmm. mungkin dikatakan disebabkan oleh adanya demand dan supply. Hmm. Ha, bila hmm. ada demand, bila ada permintaan daripada pengguna hmm. akan ada penjual yang nak keluarkan, hmm. yang nak pasarkan untuk memenuhi permintaan ini hmm. orang kata lubuk duit lah hmm. sebenarnya produk pencerah kulit ni. Hmm. Sebenarnya produk pencerah kulit ini di dijual ataupun disasarkan kepada golongan-golongan wanita terutamanya yang memang um obses ataupun taksub nak cantik sebenarnya memang ini adalah naluri ataupun lumrah wanita dan ada segelintir lelaki yang juga suka akan kecantikan dan nak putih nak gebu mm -hmm. dan satu lagi isu ada orang kata standard mm -hmm. standard yang tidak realistik yang mengatakan cantik ini hanya sekiranya seorang wanita atau lelaki putih mm -hmm. gebu cerah mm -hmm. dan orang yang berkulit sawo matang yang berkulit gelap tan ini tak cantik mm -hmm. disebabkan itu ramai pengguna dan masyarakat dalam Malaysia ini yang tak sup nak putih. Hmm, hmm. Okey. Um, nak, nak cerah tu tak ada masalah cumanya ada ada kesan dia kalau sekiranya kita tidak uh, orang kata apa mendapatkan tahap kecerahan yang sepatutnya oleh kulit kita mm -hmm. kan jadi kalau awak boleh kongsikan sebenarnya apa tujuan warna kulit ini yang Tuhan dah ciptakan secara semula jadi untuk kita supaya kita memberikan kesedaran kepada mereka peri pentingnya warna kulit itu uh, oh. sebenarnya untuk kita yang yelah berada di Asia cuaca mm -hmm. Katolik Setiwa ini sebagainya hmm. sebenarnya warna kulit kita ini uh, kita berada di Katolik kan cahaya matahari ni yang terik mm -mm. kalau kita keluar waktu tengah hari nak pergi makan tengah hari kan mm -mm. ya Allah panasnya panas. mm -hmm. orang kedah kata lid lid panas mm, panas lid nah. lid <laughs> so nak katanya sebenarnya melanin pada kulit kita yang membantu untuk melindungi mm. kulit daripada sinaran uv daripada matahari mm. sinaran uv daripada matahari ni kalau kita tak pakai orang kata sunscreen mm. dia akan boleh menyebabkan ada risiko terkena kanser kulit mm. jadi sebenarnya bila kita menggunakan produk-produk pemutihan kulit ini kita menjejaskan penghasilan dan pembentukan melanin. Ha, bila kita menjejaskan penghasilan melanin, itu yang dia boleh mempengaruhi warna kulit kita menjadi lebih cerah. Hmm. Sebab itu kita kata, bila kulit cerah, penghasilan melanin kurang, ini akan menyebabkan ada risiko-risiko lainlah hmm. yang merbahayakan. Hmm. Tetapi kalau para pengguna nak dapatkan kulit yang cerah, secara baiklah maksudnya hmm. bukanlah cerah terus jadi putih hmm. ataupun seperti tuntutan penjual-penjual yang tak hmm. beretika ni katanya putih gebu cerah hmm. seperti mayat hmm. ha, ada ya ada Takut iklan macam tumuh. tu so sebenarnya pengguna boleh mencari produk-produk kecantikan ataupun kosmetik yang mengandungi bahan-bahan pencerah seperti alpha arbutin, hmm. niacinamide, vitamin C dan banyak lagi ekstrak ekstrak tumbuhan lain yang selamat untuk digunakan. Hmm okey dan bila cakap berkenaan dengan pencerah kulit ini um ada banyak sebenarnya tujuan apabila bahan-bahan ini diperkenalkan di pasaran uh, kosmetik dan sebagainya seperti yang disebut. Tadi um, alpha buty niacinamide dan sebagainya. Tujuan utama itu sebab ialah kulit kita ni kadang-kadang warnanya tak sekata. Betul. Maklumlah kadang-kadang belah kiri ni terdedah matahari lebih sikit kan, sebab duduk sebelah suami, <laughs> sebelah driver tu kan. <laughs> Ataupun kalau kita driver dia terdedah sebelah kanan sebelah sebelah kanan pula yang lebih gelap daripada sebelah kiri kan. Uh, jadi ada tujuan sebenarnya perkara-perkara ini diperkenalkan. Cuma mm -hmm. cara penggunaannya itu mengikut tuntutan KKM bagaimana. Oh. Okey. Hmm. Uh, untuk para pengguna di luar sana Ha, kalau macam Shu tadi kan ha, bila duduk di sebelah suami di mm -hmm. sebelah driver mm -hmm. muka jadi gelap mm -hmm. kan? ha, duduk di belakang <laughs> <laughs> duduk di belakang <laughs> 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 jadi untuk para pengguna ya, sebabnya KKM kita ada mengawal kita ada mengawal pengeluaran produk-produk kosmetik di dalam Malaysia gunakan produk kosmetik yang bernotifikasi yeah. ha, sebab kadang-kadang mm. kan Shu saya nampak orang ni penjual akan kata produk ini lulus KKM mm. ha, saya cek notifikasi Notifikasinya, eh tidak berdaftar manakan lagi nak lulus hmm. KKM. Hmm. Produk kosmetik memang tidak didaftarkan dengan uh, Kementerian Kesihatan Malaysia tapi hmm. bernotifikasi. Hmm. Sebelum dijual, dipasarkan, diimport ataupun dikilangkan perlu bernotifikasi dengan Kementerian Kesihatan Malaysia. Hmm. Okay, produk kosmetik ini kita kita klasifikasikan untuk produk-produk yang disapu di luar sahaja. Hmm. Krim, uh, serum, hmm. uh, pelembap, hmm. pencuci muka, uh, ubat gigi semua ini adalah di bawah pengkelasan kosmetik tetapi hmm. untuk suntikan bukan di bawah pengkelasan kosmetik kerana suntikan ini kita telah cucuk masuk ke dalam badan bukan hmm. lagi untuk kegunaan luar hmm. dan sebenarnya produk suntikan vitamin C hmm. yang berleluasa hmm. diiklankan di merata-rata adalah tidak berdaftar oh, dengan my. Kementerian Kesihatan Malaysia. So kalau pengguna tuan-tuan dan puan-puan di luar sana ataupun syu sendiri pernah nampak kan mm -hmm. ditawarkan suntikan vitamin C ini di rumah di spa kan sebenarnya itu adalah tidak berdaftar dan haram oh. boleh dikenakan tindakan undang-undang. Tapi kalau di klinik estetik? Di klinik estetik sendiri sebenarnya tidak sepatutnya menawarkan oh. suntikan vitamin C. Suntikan untuk produk-produk lain, ada. Memang suntikan ada ditawarkan okay. tapi tidak boleh menawarkan suntikan vitamin C. I see. Hmm. Oh, okay. Ini, ini TIL, hashtag TIL, yeah, to Today Island. <laughs> today Island suntikan vitamin C. Even klinik estetik sekalipun, ya? Eh? Ya, yeah, betul. Okay, um... Oh, Bila kita nak cakap berkenaan produk pemutih kulit ni, sebelum kita masuk ke suntikan, suntikan tu dia, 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 dia terperinci sikit mm -hmm, sebab betul. dia tak berapa dikomersialiskan sangat. Yang paling penting ni yang... Cream-cream Cream-cream ni, krim -krim eh. krim -krim ni yang memang senang orang nak dapat kan? Okey, um, macam mana? Uh, macam ni, Adakah memerlukan sebenarnya preskripsi yang tertentu daripada barangkali pegawai-pegawai farmasi mm -hmm. ataupun doktor-doktor uh, estetik untuk penggunaan produk-produk uh, pemutih kulit ni? Okay. Sebenarnya produk-produk pemutih kulit yang kita sebut tadi kan mengandungi alfa-arbutin niacinamide mm -hmm. ni boleh didapati Uh, over the counter sama ada di farmasi ataupun di uh, drugstore hmm. uh, di drugstore <laughs> susah sih nak translate ke bahasa Melayu <laughs> tak apa pun tu kita faham drugstore di drugstore ya oh. tetapi segelintir ataupun kebanyakan produk-produk pencerah kulit yang tidak berdaftar yang tidak bernotifikasi ini mengandungi bahan-bahan yang terlarang oh, ha, okay. saya sebut bahan-bahan eh, yang tak sepatutnya ada dalam produk kosmetik seperti uh, Mercury Mercury hmm. adalah logam berat hmm. Hydroquinone hmm. dan Betamethasone pula adalah sebenarnya ubat berdaftar hmm. yang hanya boleh didapati melalui pantauan oleh ahli profesional kesihatan lah, seperti hmm. doktor dan ahli farmasi lah. Betamethasone tu untuk apa sebenarnya? Betamethasone sebenarnya adalah ubat steroid oh. untuk rawatan penyakit kulit seperti eczema oh keradangan dan sebagainya lah. Hmm. Hmm. Jadi bila dimasukkan ubat-ubat yang terkawal ini hmm. ke dalam produk kosmetik, hmm. produk kosmetik ini tidak dipantau hmm. oleh doktor. Hmm. Dan produk kosmetik ini kita tak tahu berapa banyak ubat-ubat terkawal ini yang dimasukkan ke dalam produk tersebut. Hmm. Ha, mungkin disebabkan inginkan kesan yang cepat hmm. dan kesan yang drastik supaya pengguna rasa oh Produk ini bagus, bagus, produk, so, produk so, ini hmm, bagus, hmm, beli hmm, lagi, beli hmm. lagi, dan ini akan menyebabkan um, semakin ramai penjual yang masukkan lagi ubat-ubat terkawal ini dan bila dos yang tinggi dimasukkan di dalam produk tersebut, kesan sampingan yang teruk dan serius boleh jadi kepada pengguna. Hmm, okey. Adakah sebarang tidak akan boleh pengguna ambil sekiranya ialah um, terpedaya dengan teknik-teknik jualan oleh ialah penyampaian... peniaga di luar sana sebab kadang kita fahamlah masyarakat ni dia tak ada semua yang ada akses secara menyeluruh kepada informasi-informasi seperti ini. Kalau yang sedang menonton sahabat pagi Malaysia mungkin boleh dapatlah info pada awal pagi ni. <laughs> Kalau yang tak tengok ni macam mana ni mereka nak tahu ni tapi dah terpakai barang-barang ataupun produk-produk kosmetik yang memudaratkan mereka. Apa tindakan yang mereka boleh laksanakan? Okey. Kepada masyarakat di luar sana sama ada yang telah terbeli produk yang tak berdaftar, itu produk yang tidak bernotifikasi ini, ataupun yang masih belum membeli sebab tak pasti hmm. boleh beli ke tidak. Sebab hmm. sebenarnya kita sendiri biasa menerima soalan-soalan ini -soalan, hmm. ya. di, diambil gambar produk hmm. di WhatsApp lah, WhatsApp ataupun uh, di DM di social media boleh pakai tak produk ni? Produk ni berbahaya tak? So hari ini saya ingin berkongsi tips agar uh, masyarakat ataupun orang awam sendiri boleh cek boleh buat semakan tanpa perlu mendapatkan jawapan daripada doktor ataupun ahli farmasila. Hmm. Jadi cara yang pertamanya adalah kena pastikan produk kosmetik ini bernotifikasi. Hmm. Saya ulang banyak kali bernotifikasi, kan. macam mana kita nak cek? Okay, ada dua cara. Yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan boleh ke laman web www.npra.gov.my ataupun download sahaja aplikasi di smartphone anda masing-masing NPRA product status, hmm. NPRA product search. So masukkan sama ada nama produk itu sendiri ataupun nombor notifikasi yang tertera dan anda boleh lihatlah sendiri sama ada produk itu berdaf, bernotifikasi ataupun tidak. Kalau hmm. produk itu tidak bernotifikasi, maksudnya memang tidak dimaklumkan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia tentang nak pasarkan produk tersebut, berhentilah guna produk-produk ini. Hmm. Tapi terdapat juga produk yang telah bernotifikasi hmm. yang telah ditarik... Tarik balik notifikasinya hmm. kerana mengandungi bahan-bahan yang terlarang ini. Hmm. So ada di dalam uh, website NPRA juga anda boleh lihat uh, brand-brand, jenama-jenama yang produknya telah ditarik dibatalkan nombor notifikasi kerana mengandungi bahan-bahan terlarang. Hmm. Secara jujurnya tu, kalau ya. saya kan, saya dah nampak jenama tersebut memang pernah mencampurkan produk dengan bahan-bahan yang tak sepatutnya ini. Saya akan blacklist. Terus. Hmm. Kita memang tak akan pakai sebab kepercayaan tu dah musnah. Hmm, betul betul. Um, macam kertas yang remuk tu kan kalau tu buka balik pun dia tak akan sama. Iya betul. Oh, so, ber -ber bermadah berapa pagi, pagi ni kita pasal produk kulit kan. Okey, um, tadi tadi awak ada sentuh berkenaan dengan suntikan kan? Tadi uh, kita bincang berkenaan dengan uh, yang berada di luar saja tak hmm. kita tak consume kan. Hmm. Sama ada suntik ataupun makan tadi ada ada headline dekat dekat apa keratan akhbar kita paparkan tadi, uh, kapsul yang lahat. Allah. Takut dengan headline tu kan. Oh. <laughs> headline tu pun saya dah oh, takut kan. okay. yang, makan ni macam mana hmm. pula kesannya Kalau awak boleh kongsikan. Okey. Uh, pil kapsul yang lahat tu sebenarnya hmm. adalah uh, kapsul yang mengandungi tranexamic acid. Hmm. Ha, hmm. Bahasa acid tranexamic lah. Asid tranexamic. Hmm, hmm, hmm. So asit tranexamic ni sebenarnya adalah ubat yang didaftarkan untuk tujuan rawatan menghentikan pendarahan. Okey. Uh, selalunya kita gunakan untuk orang yang um, kemalangan, kalau injection kemalangan hmm, hmm. ataupun untuk wanita-wanita yang Kesan. mengalami pendarahan semasa haid yang hmm, banyak hmm, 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 ataupun gigi, gigi berdarah tak berhenti kita akan bagi hmm, hmm, asid tranexamic asid ni. Hmm, hmm, hmm jadinya bila produk ini ataupun ubat ini digunakan dimakan oleh pengguna yang tidak ada sebarang masalah hmm. yang tidak memerlukan pun untuk menghentikan pendarahan tapi diambil jadi pengguna akan mendapatkan kesan sampingan kerana uh, kapsul ini dia membantu untuk membekukan darah blood clot yes hmm. jadi bila kita yang normal yang tidak tak ada sebarang masalah tiada sebarang pendarahan makan jadi kita akan mengalami masalah-masalah blood clotting lah. Ha, jadi yang menakutkan adalah masalah blood clot ini pendarahan yang pembekuan darah ini boleh menyebabkan heart attack. Hmm, boleh ya. menyebabkan bengkak di kaki kita panggil uh, venous thromboembolism, pulmonary embolism, ada darah beku di paru-paru dan menyebabkan kesesakan nafas dan sebagainya. Hmm. So sebenarnya ini adalah komplikasi yang serius yang pengguna tak nampak disebabkan hmm. uh, rasa nak putih sahaja. Hmm. Apa justifikasi penggunaan bahan itu terhadap konteks pemutihan kulit ha, ini? Kerana kesan sampingan Oh ini kesan sampingan yang diinginilah kesan sampingan Tranexamic acid ini adalah boleh memutihkan kulit oh my. tetapi pada dos yang tinggi. Oh hmm. okey so putih kulit tu datang kesan sampingan daripada yeah, ubat tu dia lah. kesan sampingan yang menarik kan oh, tapi pada dos yang tinggilah jadi hmm. untuk mendapatkan kesan pemutihan kulit ini pengguna akan menggunakan dos yang tinggi. Hmm dan ini akan menyebabkan komplikasi yang boleh membawa maut lah dan kita kalau boleh tak naklah benda ni terjadi. Iyalah hmm. kalau manusia ni kan selagi dia tak terhantuk, dia tak tengah dah kan. Dia, dia, dia tak nampak kan. Dia, selagi bermadah. dia tak nampak tempat <tuh> pagi ni. Saya so, tak tahu saya awal membuatkan saya bermadah-madah pagi ni. Banyak betul idea saya keluar otak pagi ni kan. Mungkin sebab orangnya <laughs> okay, a awe tak apa produk kosmetik dah sentuh ubat yang makan pun dah sentuh yang cocok pula vitamin hmm. C tu macam mana kesannya terhadap okay. pengguna kita selalu dengar kan vitamin C ni boleh uh, mencantikkan dan mencerahkan tapi bila kita menggunakan injection ataupun suntikan vitamin C tak kiralah sama ada suntikan itu secara tunggal ataupun suntikan vitamin C ini dicampur dengan glutathione hmm. dicampur dengan uh, collagen sebenarnya masih tiada bukti klinikal yang boleh membuktikan suntikan ini boleh menyebabkan keanjalan kulit, hmm. penuaanlah hmm. dan juga boleh mencerahkan kulit. Masih hmm. tiada bukti klinikal. Dan apabila kita katakan tentang bukti klinikal ni kita sentiasa menitik beratkan kesan sampingan dan manfaat. Jadi apabila dilakukan suntikan yang tidak berdaftar dan suntikan haram ini di premis-premis pribadi ataupun di facial yang tidak berdaftar Dispa yang tidak berdaftar sebenarnya kita khawatir uh, pesakit akan mendapatkan kesan sampingan disebabkan penggunaan dengan dos yang tinggi hmm. uh, vitamin C ini kalau pakai dos tinggi-tinggi sangat dia boleh menyebabkan kerusakan buah pinggang hmm. dia boleh menyebabkan batu karang hmm. uh, dan juga bila disuntik uh, kita tak tahu siapa yang menyuntik. Hmm. Sepatutnya suntikan ini dilakukan oleh mereka yang bertauliah hmm. contohnya seperti doktor betul. ataupun jururawat. Hmm. Tapi bila dilakukan oleh mereka yang tidak bertauliah, kita tak tahu teknik suntikan itu betul ataupun tidak, hmm. sama ada persekitaran bersih ataupun tidak. Jadi bila suntikan kalau tekniknya tidak betul dia akan menyebabkan gumpalan dalam salur darah hmm. dan kalau persekitaran tidak bersih, dia boleh menyebabkan jangkitan kuman dalam darah dan penularan penyakit berjangkit macam HIV hmm. dan hepatitis. Hmm. Hmm. So kita nak cantik, kita yeah. nak putih dapat pula HIV kita tak nak lah kan. Hmm, hmm, hmm. Barangkali boleh jadi jarum tu dia kongsi kan. Ya, yeah, kita murah tak tahu. nak jima. Ya, yeah, betul. Oh, bahaya itu yang boleh membuatkan orang kata apa transfer lah virus ke atau bakteria daripada individu ke individu yang lain kan. Betul. Uh, Okey, um, banyak sebenarnya nak cerita, nak cerita tentang <laughs> produk pemutih kulit ini kan. Um, adakah di Malaysia saja sebenarnya situasi ataupun kegilaan orang ramai nak nak memutihkan kulit ni ataupun bagaimana dalam pandangan awak sendiri? Sebenarnya obsesi nak putih ini bukan terhad di Malaysia sahaja sebenarnya. Mm. Di banyak di banyak negara juga di negara India yang mm. memang standard mm. kecantikannya adalah putih. Mm. Tapi berlainan pula dengan di negara-negara yang memang orang putih mm -mm. ha di negara mm -mm. Eropah kebanyakannya obses yeah. untuk kelihatan seperti mereka yang berkulit hitam, mm -mm. pakai tan, pakai mm -mm. lotion, berjemur kan. Jadi saya rasa ini adalah bergantung kepada persekitaran ataupun uh, tanggapan masyarakat setempat. Hmm okey, ada uh, dulu masa saya belajar kau saya pernah cakap kalau nak tahu orang tu cantik ke tak um, gelapkan warna kulit dia. <laughs> Maksudnya macam kita ni awak hmm. kawan saya kata nak tahu dia cantik ke tak gelap kamu ke dia cantik ke tak. Saya tak tahu lah dia bitter ke apa. Eh, ramai <laughs> lah, sebenarnya orang kulit gelap yang cantik. Orang oh, cantik sebenarnya. Penting kesihatan kulit tu. Betul. Kalau warna kulit tu dia tidak, orang kata bukan yang utamalah lah. Penting kalau even kalau you you saw mata bukan kulit you bersih cantik orang Betul. tak akan puji you kan. Betul. Okay, awak terima kasih pagi ini. Itu saja kesempatan kita hari untuk berkongsi berkenaan topik kita uh, iaitu ubat pemutih kulit. Bagaimana um, risikonya yang kita kongsikan untuk anda pada pagi semoga dapat memberi manfaat terutamanya untuk wanita yang terlalu obses untuk menjadi putih di luar sana.